Ni boleh lah. Ni lah, fight-fight aku. Oh, ada tiga king. Ya mah, Litron. Ciku bang. Per. Ya mah. Mana saya kat ah? Bodoh saya. Ya. Ya, tepi. Range tak ada apa lah, malas cakap. Malas cakap. Gatron, buat apa sih? Yo. Pedih ya? Bawa kau bongok. Member dia mat tak kena baru dia dua kena headshot lah. Sebab ambil jaf tu saja. Sub tu dia balik. Planted. Mission accomplished. Mission accomplished. Rock and load. Gas out. Fire in the hole. Grenade. Gas out. Grenade. Smoke out. Gas. Mission accomplished. Ultra kill.
Proceed to Bravo. Member dia tembak kat bawah, member kat atas masih boleh buat parkour sial. Litu. Bomb. Shot!